Yang ini adalah kain saya. Saya gunakan kain batik viral zaman sekarang. Kita akan potong baju ni dengan cara yang lebih cepat menggunakan pola kurta. Yeay! Kita akan guna pola kurta. Kita akan buat variasi pola kurta ni. Macam mana nak buat? Actually, yang ini dia agak banyak aksesori. Tapi kita akan buat dengan lebih mudah. Kita akan buat lebih kurang. Okay, lebih kurang macam ni. Ada belahan dan ada collar ni. Kita akan belajar ni. Kalau tidak, saya nak ajar yang tertulang ini. Tertulang ni agak mencabar untuk orang yang baru. Tapi saya cuba nak mudahkan kita pakai teknik ini. Nak belajar ke nak? Okay, so saya akan potong ikut ira melintang. Ambil dulu pola badan depan. Actually, pola SOG ni dah siap potong dah. Saya dah potong. Okay. So ni badan belakang, nampak? Panjang pola dia. So saya akan potong menunjukkan kita buat pola kurta tapi versi yang agak pendek sikit. Okay, sekarang ni labuh kurta ni agak labuh. Kita ukur dulu labuh asal dia berapa. Cara ukur labuh kurta ni, labuh asal dia, bismillah, sampai ke bawah 32. Oleh itu saya tak nak buat 32. Saya nak buat labuh kurta saya sekadar 30 inci. 30 inci labuh, 29.5 sahaja. Saya nak buat 29.5 saja labuh kurta saya. So kita kena kampurkan. Daripada atas ni, cara ukur labuh baju. Baju perempuan dan baju lelaki lebih kurang daripada garisan. Yang ni basi, ini garisan bahu yang sebenar. So saya buat 30 saja. 29.5 maafkan saya. Tak nak labuh sangat, 29.5 dan dia akan ada belah sekejap lagi lah. Kita akan buat bersama-sama, boleh? Okay, nampak? Faham tak? Selepas kita dah tandakan sedikit tadi, ini merupakan garisan bawah baju dia. Garisan bawah baju dia. So, saya kapurkan. Nampak kapur berwarna pink ini? Nampak merah jambu. So, ini merupakan labuh dia. Cuma di hujung ni, kita kena naikkan sikit dalam setengah inci. Dengan tujuan, bagi cantik sikit baju kita lah supaya tak terjongkit. Okay, so itu labuh bajunya. Labuh baju kita dah selesai. Kita nak pendekkan berapa inci daripada asal dalam kadar 3 inci 1 hun. Lebih kurang macam itulah ataupun 3 inci lah. 3 inci. Okey, ini labuh baju kita dah adjust. Okay, jom kita potong pola. Pastikan pola yang anda nak potong ini letak dulu pemberat bagi mengelakkan kain tergelongsor. Okey. Tergelongsor. Sekarang ni letakkan pola rapat serapat boleh dengan lipatan kain. Lipatan kain dia bukan kain terpisah. Tidak. Dia lipatan kain. Buat macam ni. Okey. Serapat boleh. Dan kemudian kita potongkan. Macam ni. Okey, so dia akan jadi nice lah. Design kaki dia akan berada di leher. Design kaki tu apa ni lah? Ini design dia, corak ni akan berada di leher nanti. So kita kena tengok, pastikan line dia sama lah. Jangan sebelah lain pula. So tak cun. Pinkan bahagian penjuru bagi mengelakkan pola ini lari daripada fabric ataupun daripada kain. Okey, buat macam ni. Pula langkah yang sama pada bahagian bawah. Baju kurta ni kita akan potong dia punya labuh. Dia tak labuh seperti yang sepatutnya. Saya akan adjust kelabuhan dia supaya dia mencukupi bahagian yang kita perlukan saja. Okey, jom kita potong dulu kain. Okey, potong kain. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Potongnya ikut sisi pola ni, tak perlu nak tambah basi lagi sebab pola ni dah siap dengan basi. So kalau anda takut-takut, anda tekap dulu macam gini. Ini kan saya pin kan? Anda tekap dengan pola ni anda lukis lah pakai kapur. Contoh macam gini ya. Nampak bahagian keruk lengan dia tu kan? Anda buat macam ni. Anda boleh lukis pakai kapur. Itu contohlah. Tapi saya nak cepat, saya nak tunjukkan anda. Pola SOG ni kalau anda dah ada, anda tinggal potong macam ni je. Jadi kerja anda akan jadi lebih cepat. Okey, bahagian bawah baju. Bahagian bawah baju, ingat tak saya pendekkan tadi kan bahagian bawah baju? So kita kena adjust sikit bahagian bawah baju . Ya, angkat sikit bagi tinggi kain. Okey. Bahagian bawah baju dia akan berhenti di mana? Berhenti di sini. Okey. Berhenti di sini. Nampak? Okey, itu bawah baju dia. So kita kapurkan. Tak mudah, kapur macam ni.
Okey, kapur macam ini. Okey, selepas itu apa yang anda boleh buat? Buka balik pin ni, lebih mudah. Buka pin, dah tekan button share ke belum? Anda semua dah belanja share ke belum? Kalau dah share boleh komen dah share cikgu. Yang belum share tu tekan button share dulu. Okey. Okey, selepas itu, yang ni kan saya naikkan setengah inci tadi kan untuk lengkungan dia punya sisi. So, kita naikkan. Okey. Lepas tu basi bawah baju ni saya buat 2 inci. Basi bawah baju 2 inci eh. Basi bawah baju 2 inci. Basi bawah baju 2 inci. Okey, basi bawah baju 2 inci ikut pola kita lah. Sebab kita adjust pola. Kalau anda tak nak potong labuh kurta ni, anda boleh ambil ngam-ngam. Okey. Cuma sekarang ni saya nak adjust pola saya supaya saya dapat pakai baju ni nampak casual. Ataupun potong pola kutah saya yang depan. Okey, kita akan potong bahagian leher dengan bahagian kerut lengan. Tekap je dengan apa ni? Dengan kapur bahagian lengkung ni. Kita tekap dengan kapur bahagian lengkung ni. Ini bersama. Tekap dengan kapur bahagian lengkung. Okey. Ya, saya buka balik. Nak tunjuk cara yang mudah untuk orang yang baru belajar menjahit ni. Buka pula. Nampak tak bahagian-bahagian yang telah dikapurkan tadi tu? So kita gunting. Gunting pada garisan yang telah kita gabungkan. Okey. So bahagian sisi sekali lagi kita potong. Okey, dah siap. Nampak? Dah siap. Okey, jom kita potong badan belakang. Macam saya sebutkan, pola belakang ni mesti lebih lagu daripada pola belakang, pola depan, okey? Nampak tak? Ni pola belakang, ni pola depan. Kalau kita letak samakan bawah, pola belakang dia lebih lagu. Nampak tak tu? Pola belakang dia lebih lagu. Baju kemeja atau baju lelaki macam tu. Tapi kalau baju perempuan dia berbeza. Baju perempuan dia lain. Oleh itu, cuma bahagian labuh baju tu kita kena adjust sikit. Labuh baju, paras ni ya. Saya ambil paras yang kita dah tanda tadi. Nampak tak jari saya? Dekat pola depan ni kita tanda paras ni. So, kita pindahkan. Daripada depan kita transfer macam tu. Nampak tak? Jom. Jom kita pindahkan tanda pola di kain. Okay, selepas ini kita akan pergi next step lah. Mungkin saya skip potong lengan kot. Mungkin. Sebab saya nak fokus buat leher kejap lagi. InsyaAllah. Kalau sempat kita akan sampai situ lah. Seterusnya labuh baju. Labuh bajunya 2 inci kan. Labuh baju ikut labuh depan 2 inci. Oops. Pecah pula. Okay. So labuh dia macam tu eh. Okey, nampak saya dah laburkan sikit macam itu. Kita sambung potong pola badan belakang. Mungkin saya tak potong pola lengan sebab cara lebih kurang saja seperti ini. Selepas saya potong pola depan dengan belakang, kita akan pergi jahit bahagian leher seperti yang saya tunjuk-tunjuk tadi. Okey? Yang saya tunjuk-menunjuk tadi tu. Okey, jom kita potong kain. Bismillahirrahmanirrahim. Cepatkan proses terus. Saya nak cepatkan proses supaya kita dapat buat bahagian leher. Thank you.
So yang ni bahagian collar kita akan tekap pada kertas gam. Saya nak ajak anda tekap dulu collar ni pada kertas gam. Okey, sekarang kita akan pakai collar mandarin. Saiz collar saya adalah 16 inci ya. 16 inci. Siapa yang belum follow tu, tekan button follow sekarang. Kita akan belajar menjahit bersama-sama. Menjahit sampai pandai buat duit. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Let's jahit. Okay, sekarang kita akan tekapkan collar kita. Untuk buat collar mandarin seperti yang saya tunjukkan tadi. Sekali lagi saya angkat saya punya model collar mandarin baju perempuan 1 inci saja. Baju lelaki 1 suku. Baju perempuan lebar 1 inci, baju lelaki 1 suku. Actually, collar ini saya variasi daripada pola baju kurta. So boleh buat baju perempuan dan boleh buat baju lelaki. So yang ni lebar 1 inci, lelaki 1 suku. Okey, faham tak? Boleh komenlah kalau anda apa ni nak lebih ingat, komen. Okey, jom kita tekapkan. Satu benda yang saya terlepas. Zu, boleh pinjam pensel? Okay, terima kasih banyak. Yeah. Thank you. Okay, nampak? Let's jahit. Kalau nak ambil pengeras, okay, yang ni bahagian collar. Kita gunakan pengeras bergam. Pengeras bergam. Yang ini, atas dia keras, iaitu kertas. Bawah dia ada gam. Ini nama dia staff flag ataupun kertas gam ataupun pengeras bergam. Banyak namalah, tapi nak mudah pergi kedai cakap kertas gam. Ini kertas belakang gam. Okay, jangan pergi kedai hardware pula. Pergi kedai jahit. Kertas gam. Okay. Dan kertas gam yang saya gunakan, kod dia adalah 1001F. So, ini kod yang saya gunakan. 1001F. Ah, ini kod yang saya gunakan untuk kertas gam. Kalau kita nak buat collar, nak tekap collar ni, jangan ambil ira memanjang ataupun ira melintang. No. Jangan. Okay. So, kita kena ambil ira apa, cikgu? Kita kena ambil ira serong. Wow, ira serong tu macam mana? Okay, yang ni ira melintang, yang ni ira memanjang, ini ira serong. Ha, dia sengit sikit. Dia sengit 45 darjah ataupun boleh dikatakan 30 sehingga berapa puluh darjah lah. 30 sehingga 45 darjah tu boleh panggil serong lagi. Kadang-kadang nak jimatkan staff flat ataupun kertas gam ni, saya tak serong sangat tapi yang penting serong. Bila serong dia mudah untuk melengkung. Tak percaya cikgu. Saya tak percaya. Saya baru belajar. Okey, kejap. Yang tak percaya kita tengok dulu apabila sudah dipotongkan. Boleh? Okey, kita tekapkan. Oh, tak nampak eh. Okey, good. Tekapkan collar kita macam ni saja. Senang saja. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Potong pada garisan yang telah kita buat. Apa kelebihan kalau kita pakai ira serong ni? Ha, saya tak sabar nak tahu cikgu. Saya tak sabar nak tahu. Okey, bila kita pakai ira serong, nampak tak dia melengkung macam ni? Anda perasan tak dia melengkung macam ini? Bila dia melengkung macam ini, bila dia dah jahit nanti, dia akan senang nak membentuk. Elak lu! Saya tak percaya lagi cikgu. Kita pergi next step lah guys. Okay, kita potong collar ni. Kita lekatkan collar ini dengan fabric untuk bentukkan collar macam ni. Okey, kita nak buat macam ni. Jom kita lekatkan dengan kain. Let's jahit.